وقبل هجرات النبي بإسراء من مكة إلى الذي كنت وبعد إسراء الرجل للسماء حتى رأى النبي ربك إلما من غير كيف ونصر وافترت عليه خمسا بل خمس نفر وبلغ الأمة بإسراء خمسة من القراء فقد الصديق من رزق له وبعروج الشك وفأهله وهذه آكلة مدصرة وللعوام سنة ميسرة لازم تلك أمل مرزوق من ثمين الصديق مسلوق والحمد لله وصلى سلم على كريم قد علم ولدي والصحب وكل مرشدي وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل وكل قد اشتغل أبيضها معيد بعد جملي تلفها لي حي بجملي سمعتها عقيدة العوام بواجب في الدين في تمامي سمعتها عقيدة العوام بواجب في الدين في تمامي يقول رجل حق القدير أي أحمد المشهور في التدير الحمد لله العلي الوليد العليم المهدي الغني المجيد وأفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم وآله وصحبه الأطهار لا سيما رفقه عائلة سنية سمعت أفريدة البهية لاتفة صغيرة في الهجم لكنها كبيرة في علم تكفيك علما يكتور أن تكتفي لأنها بزبدة فني تفي الله أرجو في قبول العمل والنفع منها ثم في الزلم أقسم ربنا في لمعاده يوجب ثم استهادا ثم جعل سلس الأفهام فقام بثلاثة الأفهام وواجب شرعا على مكلف معرفة الله العلي فعرف أيام فالواجب والمحال ما جائز في حقه تعالى ومثل ذنب حقه في الله عليه تحية الإلهي العقل ما لم يقبل الالتفاف ذاته السبوت تجد الأول وكل أمر قابل للالتفاف والسبوت جاهز بلا خفاء ثم علم بأن هذا العلم الله العلي العليم من غير شك حديث مفتكر لأنه قام به تغير قلوسه جلوه بدل عدم والدعوه والموسى مبكنا على بأن الوصف بوجود بواجبة وزدت سما صفة نفسية ثم تلد خمسة سنية ويقنا بالذات فلو الوقت يلمه بنفسي تنطق فريق للغير وهدي بذات أو صفة العلية فقتل كتاب ليس إلا للواحد القهار جل وعلا ومن يكتب بالطوي أو بالعلة فذاك كفر عند أهل الملة ومن يقول بالقوات المدعات فذاك بدعي فلذت به ولم يكن متصفا بها لم يحدثه وهو محال فاستكين لانه يفضي الى تسلسله والدور وهو المستهيل المنجلي وهو الجليل والجميل والولي والطاهر القدوس والرب العليم منزه عن الحلول والجهاد صالي الانفصال والتفسد من معاني سبعة كل رائعه محيط بالأشياء حياته وقدرة إرادة وكل شيء كائن أرادة وإن يكون بضده قد أمر والقصد وللأمر فاطرح المرا فقد علمت أربع أقسام الكائنات فاحفظ ما كلامه والسمع والإبصار فهو له فعيل مختار فهو لي متعلق ذي صفاتي
الممن ومما عدا الحياة تعلق بسائر الأحسام رغبة إرادة تعلق بالممكنات كلها خطك واجزم بأن السمع هو البصر تعلق بكل وجود بذاتي لأنها ليست بغير ذاتي ثم الكلام ليس بالحروف وليس بالترتيب كالمألوف ويستحيل ضد ما تقدم من الصفات الشامخة فاعلم لأنه لو لم يكن موصوفا بها لكان بسوى معروفا وكل من قام به سواها فهو الذي في الفقر قد تناهى والواحد المحبوب لا يفتكر بغيره جلا غني المقتدر وجائز في حقه الإجال والدرب والإشقاء والإسعاد ومن يقل فعل الصالح وجب على الإله قد أساء الأدب والصاحب برؤيه الإله في جنة خلدي بلا تناهي ذي الوقوع جائز بعقلي وقد أتى فيه دليل نقلي وسل جميع الرسل والتبليغ والبطان ويستحيل ضدها عليهم وجائز كالأكل في حقهم رسالهم تفضل ورحمة للعالمين جل مول نعمة الصراط والميزان والنيران والجنان والأفلاك ثم الأنبياء كالضروري وينطوي في كلمة الإسلام أدب ترقى بهذا ذكري على رتب وغلب الخوف على الرجاء وسر لمولاك بلا تناهي وجدد التوبة للأوزار على آلائه شكورا وكن على صبورا القضاء والقدر وكل مقدور فما عنه مفر وكله مسلي وخلص القلب من الأغيار بجد والقية مجتنبا لسائر الأثام مراقبا لله في الأحوال قل بذل ربي لا تطعني أنك بقطيع ولا تهرمني اختم بخير يا رحيم الرحماء والحمد لله على التمام والصلاة والسلام على نبي الهاشم خاتم وآله وصحبه الأكرم إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذرياته وأصحابه أجمعين وثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة وافتح علينا من لدنك علما كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
بحقي طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم أما بعد فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين وقد أشار dan sungguhnya telah mengisyarat, telah memberi isyarat, artinya memberi ketahui kepada kita dengan secara halus. I'lamun bi khafiyyin. Nah, hawa qad asyara, dan sungguhnya telah memberi isyarat al-musannifu oleh musannif, iaitu Imam Ibrahim Al-Laqani, isyarat memberitahu dengan secara halusinya kepada apa? Ila qiyasin, kepada qiyas. Ila qiyasin ay ila qiyasin sahihin, begitu, kepada qiyas yang betul. Sudah. Mana yaitu qiyas yang sahih ini ialah qaulun, perkataan, muallafun min qadaya, perkataan yang tersusun daripada beberapa qadiyah, ai qadiyataini fa aktsara, dua qadiyah, maka lebih daripada tu pun ya. Itu dah. Yang ni dhabit tu. Mata hasalat taslimu biha lazima anhu li dhatihi qaulun akhar. Bila hasil oleh penerimaan dengan kalam, dengan satu qadiyah, biha ay bi qadiyatin lazima anhu, nescaya mestilah daripadanya, daripada taslim tu, lizatihi, bagi dirinya, oleh qaulun akhar, oleh perkataan yang lain pula, itu qadiyah yang lain. Jadi qiyah di sini, qiyah ni ada dua lah, qiyah is iqtiraniyun wa istithnaiyun. Adapun qiyah ada ni, yang terkandung pada isyarat musannif ni ialah qiyas iqtiraniyun. Begitu. Wal qiyasul ladzi baina yaday baina aydina iqtiraniyun. Begitu. Wal qiyasul ladzi baina aydina iqtiraniyun, dan bermula qiyas yang ada di hadapan kita ni ialah qiyas iqtirani. Sebab apa? Wazalika, kenyataan bagi demikian itu, liwujudi haddi mushtarakin, kerana ada hak mushtarak baina qadiyatai hadzal qiyas, di antara dua qadiyah ini qiyas. Mana? Satunya muqaddimah as-surah, tapi muqaddimah surah ni mahzufah lah, tak ada. Di hazah, dibuang. Itu dah. Mana hak mustarak di antara dua qadiyah? Satunya muqaddimah as-sughra, al-muqaddimatu sughra wa hiya mahdhufatu. Pertamanya ialah muqaddimah sughra, dan ianya muqaddimah sughra ni dihazaf, sesuatu yang dibuang daripada kalam musannif. Sebenarnya ada. Mana al-alamu min arshihi li farshihi jaizun. Itu qadiyah sughra yang dihazah, yang dibuat. Bermula alam ini, mula daripada arasnya hingga kepada farshihi, hingga kepada yang paling rendahnya. Gitulah. Itu jaizun, ialah perkara yang harus. Perkara yang terima ada, terima tak ada. Terima sungguh, terima tidak. Itu dipanggil muqaddimah sughra yang dihazah. Yang keduanya al-muqaddimatul kubra,
Muqaddimah kubra wahia dan ia muqaddimah kubra tu kullu ma jaza alaihi al'adamu istihala alaihi al'qidam. Tiap-tiap barang yang haruh di atasnya oleh tiada, nescaya tentu tidaklah di atasnya oleh dia. Kalau gitu, wal haddul mushtarak, dan bermula hak yang bersekutu fil qadiyataini, pada dua qadiyah ni, huwal jawazu, ialah jawaz. Tu kan tengok. Al-alamu min arsyihi li farsyihi jaizun. Nampak tak? Tu jaizun. Lepas tu kullu ma jaza. Jadi hak mustaraknya ialah jawab je. Tu. Kalau itu dia panggil kiah iktirani je. Kiah iktirani. Tengok. Tarkibuhu, bermula tarkib susunannya, susunan hadzal qiyas ni. Hakaza, ialah seperti inilah. Mana? Satu. Ni. Al-alamu min arshihi li farshihi jaizun alaihi al-adamu. Oh, gitu. Dekat jaizun. Jaizun alaihi al-adamu. Yang kena panjang sikit. Nah. Bermula alam, mula daripada arash. Erti mula daripada arash ni, awak gini. Min juz'ihil a'la, begitu lah. Mula daripada juzuknya yang tertinggi. Itu dah. Li farshihi, hingga kepada pihak bawah sekali daripada alam ni. Kerana arash ni hak paling tinggi sekali daripada alam. Li farshihi ai. Tu. Li farshihi ai juz'ihil asfali. Begitu. Juzuknya yang paling rendah. Hak paling rendah sekali. Satu juzuk daripada hak paling rendah. Jadi mula alam ini, mula daripada arash. Arash ni besar. Hak mana sah nak mula? Mula daripada juzuk arash yang paling tinggi tu. Li farshihi. Ada juga baca li farshihi ni. Tapi li farshihi. Hingga kepada hak paling rendah sekali pada makhluk ni. Dipanggil farshih. Arshih, farshihi. Ini arshihi, farshihi. Hingga kepada farshihi. Makhluk hak paling rendah sekali. Tahulah farshihi tu. Nak terjemuh apa? Kita kalau arash pun arash je. Nah. Nak terjemuh mana? Tahu. Nah. Arah-arash. Nah. Hingga kepada makhluk hak paling rendah ini juzuk. Daripada farshihi ni yang paling rendah sekali. Gitu. Jadi mula daripada juzuk yang paling tinggi daripada arash. Hingga kepada juzuk yang paling rendah daripada farshih. Gitu lah. Itu maksud. Tu takdir gini ni orang panggil fahwa min idafatil juz'i lil kulli, daripada bab mengidafatkan juzuk kepada kul. Tu dah. Itu intaha hasyiah al-amiri. Hasyiah al-amiri ya syarah lagi tu. Ya takdir gitu. Nah, ya takdir gitu. tu. Jadi bermula alam ini, mula daripada arasnya, yakni mula daripada juzuk yang paling tinggi arasnya. Li farshihi, hingga kepada makhluk yang paling rendah sekali ini, juzuknya yang paling rendah sekali. Khabarnya jaizun alaihi la'adamu. Haruh di atasnya, di atas alam ini oleh tiada. Haruh di atasnya oleh tiada. Itu dia panggil muqaddimah sughra tu. Muqaddimah sughra ni dalam alam Musa ni tak ada lah. Tak ada duk sebut lah. Lakin bihi qamad dalil. Wa kullu ma jaza alaihi la'adamu. Saya dah. Wa kullu ma jaza alaihi la'adamu. Selalu dah. Dia sebut muqaddimah kubra saya dah. Ya sepatutnya ada muqaddimah sughra tu. Nampak tak? Jadi kalam Musa ni, dia tak sebut lah muqaddimah sughra ni. Ya hazah terus dah. Ya nak rubik wa kullu ma jaza alaihi la'adamu alaihi qata'an yastahilul qidamu. Sebelum tu kena ada lah orang panggil muqaddimah sughra. Muqaddimah sughra ni hak dihazah. Ni takdir dia. Susunan dia ni.
bermula alam ini, mula daripada juzuk yang paling tingginya hingga kepada juzuk yang paling rendahnya, jaizun alaihil adamu, haruh di atasnya oleh tiada. Itu mukadimah surah. Wak kerung yang gitu, mukadimah surah. Kemudian wa kullu ma jaza alaihi al-adamu, dan bermula tiap-tiap barang yang haruhlah di atasnya, di atas tiap-tiap barang itu oleh tiada, istihala alaihi, nescaya haruhlah ataupun istahala boleh istahala alaihi, tentu tidaklah di atasnya, di atas tiap-tiap barang tadi tu, al-qidamu oleh sendiri. Jadi kullu ma jaza alaihi al-adamu istahala alaihi al-qidamu. Tengok. Maka bermula tiap-tiap barang yang haruhlah di atasnya, di atas tiap-tiap barang itu oleh ketiadaan, tak ada, istahala alaihi al-qidamu, nescaya tentu tidaklah di atasnya, di atas tiap-tiap barang tadi itu oleh sendiri. Tentu tidak sedia lah. Pasal sedia tu tidak ada permulaan bagi ada. Ada tak terima tak ada. Tu tidak terdahulu oleh tak ada. Tak ada ni tak masuk dalam buku kamu hidup kidam. Tiba-tiba kalau benda hak terima tak ada, tiba-tiba kidam. Tak terima dengan akal. Pasal kidam ni tak terima dalam kamu hidup dia tu tak ada. Tiba-tiba kalau benda hak tak ada boleh kata kidam. Aku mana gitu. Itulah gitu. Tu tengok. Tu haddul mustara' lah. Hak yang diberkongsikan di antara mukaddimah surah dan mukaddimah kubra tu jaizun 'alaihi la adamu wa kullu ma jaza 'alaihi. Tengok. Tu haddul mustara'nya iaitu jawaz, jawaz. Haruf. Kalau gitu natijah keluarnya fayuntiju hadzal qiyas. Maka natijah yang keluar daripada ini qiyas, fayuntiju hadzal qiyasu, maka menatijahlah oleh ini qiyas, annal alama, keluar natijah kesimpulannya, annal alama min arsyihi li fursyihi istihala alaihi al-qidamu. Tahu di mana natijah itu? Buai hak mustarak tu. Nampak tak? Buai hak mustarak tu, okay? Dah hak mustarak mana? Jaizun alaihi al-adamu wa kullu ma jaza alaihi al-adamu. Nampak tak? Tu hak mustarak. Jawaz tu. Jadi buai hak mustarak. Tahulah orang panggil natijah daripada dua mukaddimah tadi. Faham tak? Tu dah. Macam kita kata. Fawahim pencuri. Contoh. Tiak-tiak yang mencuri itu jahat. Mana hak mustarak? Mencuri dan tiak-tiak mencuri. Betul tak? Dia ada curi-curi ke tu. Natijah dapat macam mana? Apa natijahnya Fawahim? Fawahim? Natijahnya? Fawahim mencuri. Satu mukaddimah. Mencuri itu jahat. Natijah keluar? Apa? Fawahim? Hujan. Jahat. Yang ngaku yang jahat. Ada Fawahim tak jahat. Berdasarkan mukaddimah tadi. Fawahim? Harus lalu. Boleh banyak sikit yang jahat. Duduk rasa baik semua je. Buai haddul mustarak tu. Faham tak? Fawahim mencuri. Ada. Satu mukaddimah. Bermula fawahim ialah pencuri. Satu mukaddimah. Dan mencuri itu, dan bermula mencuri itu perbuatan yang jahat. Nampak? Maka buai hak mustarak mana? Mencuri. Mencuri. Macam gitu. Buai. Tampaklah orang panggil nanti je. Maka fawahim itu jahat. Gitu. Sebenarnya orang panggil ilmu ni, mantik ni sebenarnya duduk lepas lagi kita dah. Benar tak? Cuma tak ada lah kita tu macam nak nengung gini dulu nak natijah.
Pak Kasal, jahat nanti tu punya. Wah, kayak gitu. Tapi sebenarnya nak boleh keluar natijah tu, dia ada dah ni. Ada dah maklumat ni. Tasawurak tu ada dah. Ada dah benda yang tasawur. Cuma dia tak susung lah. Tak ada kata bila kata, mu tahu tak? Yazid upa-upa cohi dia, weh. Lepas tu, dia pun dengar. Lepas tu, apa kali cohi? Oh, dia cohi. Lagu mana pendapatmu? Nanti ya. Nak susung tu. Bermula mencuri itu, dia jahat. Ha, Yazid mencuri. Oh, kali itu, Yazid jahat. Oh, Yazid jahat lah. Oh, baru tu, baik. Dah, dah. Betul tak? Dia tak ada menengung itu dah. Dia pakai selalu dah. Nah, oh, jahat Yazid. Ha, selalu dah tu, baik. Padahal nak boleh keluar natijah tu sebenarnya, ada muka di kedima. Ha, sama. Ha, ni. Bermula alam ini. Mula daripada juzuknya yang paling tinggi hingga kepada juzuk yang paling rendah. Haruh di atasnya oleh ketiadaan. Maka bermula tiap-tiap yang haruh di atasnya oleh ketiadaan, tentu tidak di atasnya oleh kesediaan. Sedia. Tentu tidak. Kalau gitu, fayun tiju, maka keluarlah hazal qiyasu. Maka keluarlah, maka mengeluarlah hazal qiyasu, mengeluarlah natijah oleh ini qiyas, annal alama, bahawasanya bermula alam ini, min arsyihi li farsyihi, mula daripada juzuknya yang paling tinggi hingga kepada juzuknya yang paling rendah, istihala alaihil qidamu, tentu tidak di atasnya, di atas hazal alam ni, oleh sedia. Ha, tak sedia. Nah, tentu tidak sedia. Itu natijah keluar. Buat haddul mustara, tahulah orang panggil natijah daripada hazal qiyas. Nah. Bila lagu tu, habis itulah, tu natijahnya situ. Buat kurungnya gitu. Fasabata, maka sabit sungguhlah. Hudusuhu oleh baharunya, baharu hazal alam ni. Sabitlah oleh baharunya. Maka sungguhlah oleh baharunya, baharu hazal alam ni. Mesti baharu alam ni. Pasti baharu alam ni. Itu dah. Mestilah. Dah tentu tidak sedia, pastilah baru. Gitu. Pasti dah baru. Wa idza sabata hudutsuhu. Dan apabila sabit oleh baharunya, baharu hazal alam. Bila sungguh baharu alam ini, gitu. Mesti baharu alam ini, ngoti baharu alam ini. Fala buddalahu, maka tak dapat tidaklah baginya bagi alam min muhdithin, daripada yang membaharukan dia. Hak kita ayat itu, wahwa, dan ia apa? Ia muhdis ni, yang membaharukan alam ni. Al-matlubu, ialah sesuatu yang dituntut. Hak ni hak kita nak. Bukan duduk setakat tahu kata, alam ini mula daripada apa yang paling tinggi hingga paling rendah, haruh di atasnya tak ada. Maka tiap-tiap yang tak ada tu, tentu tidaklah sedianya. Maka alam ini tentu tidak sedianya. Maka berhenti setakat tu. Sedia tak alam ni? Tak sedia. Berhenti setakat tu kefahamnya. Tak siapa hak dituntut tu. Hak dituntutnya ialah siapa kita reti kata alam ni tak dapat tidak, mesti ada yang membaharukan dia, yang menciptakan dia. Hak tu hak matlub. Hak tu hak dituntut. Perak. Tu. Sebab tu dia sambung lagi. Wa idza sabata hudusu, apabila sabitlah oleh baharunya alam ini. Sengoti kita alam ni kita kata baharu sungguh. Tak terima nak kata sedia. Tentu tidak sedia. Mesti baharu. Fala buddalahu min muhdisin, maka tak dapat tidak, mana mesti sengoti sabit baginya bagi alam ni daripada yang membaharukan dia. Wahua, dan ia yang membaharu tu, al matlubu, ialah yang dituntut. Ni yang kita nak ya. Tu maknanya alam ni ada yang menjadi siapa? Tuhan yang menciptakan dia, Tuhan yang menggerakkan dia, Tuhan yang membaharukan dia, Tuhan yang mentarbihkan dia. Itu. Tu yang kita nak. Kerana apa kita nak ni? Kerana apa hak ni al-matlub? Ingat pada kata al-matlub. Li'anna aslal kalami, kerana bahawasa bermula asal perbincangan. Asal perbahasan. Fin nazari, ialah pada masalah fikir. Nazar. Tilik fikir maknanya. Fin nazari ay fil fikri, pada fikir.
Fikir mana? Sifat bagi fikir. Al-muwassili, yang menyampailah ia fikiran tadi itu. Nah. Ataupun al-musili, begitu apa? Nah. Fikir yang mana? Al-musili, yang menyampaikan lima'rifatillahi ta'ala, kepada mengenalkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa tak? Jadi hak kita duk bahas ni, sebenar perbincangan asalnya ialah pasal masalah fikir. Fikir pada yang fikir yang menyampaikan kepada mengenal Allah Taala. Wajizim bi anna awalan mimma yajib apa dah? Ma'rifatun wa fihi khulfun muntasi. Aidah ni. Mana kita ustaz mana ni? Syar'an maqar ya. Iz kulla man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi fa fihi ma'dul qaw yahkil khulfa wa ba'dhum haqqaqa fihi al-kashfa fa qala in yajzim bi qawlil ghairi kafa wa illam yazal fi dhairi wa illa lam yazal fi dhairi wa jazim bi anna awalan mimma yajib. Betul, situ deh. Ma'rifatun wa fihi khulfun muntasi. Fanzur ila nafsi. Kan klik situ. Fanzur tadi. Nah. Karena asal perbahasanya ialah tentang fikir yang menyampaikan kepada ma'rifatillah. Li'anna aslal kalami, karena bahawasanya asal perbincangan, asal perbahasan fin nazari al-musili li ma'rifatillah ta'ala, pada masalah fikir nazar, fikir tilik yang menyampaikan kepada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Maka ni hak dituntut. Bukan setakat natijah tak dia. Kena sambung lagi. Bila sebut kata alam ni tentu tidak sedia, maka pasti baharu. Bila sebut kata pasti baharu, mesti ada yang membaharukan dia. Yang membaharukan dia itulah sang pencipta dia. Hak tu hak dituntut. Mana kita reti kata alam ni Allah yang menjadi, Allah yang mengada. Itu dia panggil perkara yang dituntut. Itu yang dikehendaki sini. Aku kena. Itu fikir yang boleh menyampai pada ma'rifatillah itu dia panggil. Kalau gitu fatwa al-musannifu. Maka meliputilah oleh musannif as-sughrah. Tak. Bukan meliputi. Fatwa maka menyelip, menyimpan, susuk. Gitu dah. Melipat. Ya, kadang-kadang fatwa tu boleh kita kata meliputi. Kadang-kadang kita tengok siak kalam lah. Tak mana dah. Fatwa sini melipat. Lipat masuk. Susuk. Susuk. Melipat masuk. Bukan lipat melipat. Ya, buat tang tu bukan. Fatawal musannifu as-sughra, maka menyembunyilah, sebenarnya kita kata itu melipat masuk ni mana menyembunyi, susuk, kita tak nampak itu. Oleh musannif akan muqaddimah sughra. Pasal apa musannif tu dia sipai, dia lipat masuk. Itu akan muqaddimah sughra. Lifahmiha, kerana sudah faham akan dia akan muqaddimah sughra. Faham daripada mana? Faham minal istidraki, faham diambil faham tu daripada istidrak. Minil makhud. Nah, diambil faham tu daripada istidrak. Apa situ? Tu lakin tu kan? Lakin tu istidrak. Sudah pun orang panggil dipahal daripada istidrak, lakin bihi qamad dalilul adam. Qamad dalilul adam. Apa situ dah orang panggil muqaddimah sughra. Pasal tu dia lipat masuk, tak boh dah orang panggil muqaddimah surah. Faham dah? Sungguh pun kata alam ini teguh, ihkam itqan. Akan tetapi dengan alam ini berdirilah oleh dalil ketiadaan. Kayak gitu. Jadi faham dah situ. Kalau gitu alam ni mula daripada juzuk yang paling tinggi sampai juzuk yang paling rendah. Harus tiada. Faham dah. Sebab apa? Qamad dalilul adam, ay qamad dalilu jawazil adam. Itu kan ia takdir dah. Ingat tak? Qama dalilu jawazil adami. Itu.
berdiri dengan dia oleh dalil haru ketiadaan. Oh, kalau gitu alam ini mula daripada arash yang paling tinggi sampai kepada farsh yang paling rendah, makhluk yang paling tinggi juzuk daripadanya, dan juzuk yang paling rendah daripada makhluk ni haruh di atasnya ketiadaan. Pahal daripada istidrak tu sudah pereti mukaddimah surah. Pasal itulah katanya syarah, fatawal musannifu surah, maka melipat masuk, menyembunyi, susuk, tak letak oleh musannif akan mukaddimah surah, lifahmiha, kerana fahamnya, kerana telah fahamlah akan dia akan mukaddimah surah, minal istidraki, diambil faham tu daripada istidrak. Nah, wa zakaral kubra, dan telah menyebutlah oleh musannif akan mukaddimah kubra. Tu. Biqaulihi, dengan katanya, kata musannif. Sebut lagu mana mukaddimah kubra? Biqaulihi, dengan perkataannya, perkataan musannif. Wa kullu ma jaza alaihi la'adamu alaihi qata'an yastahilul qidamu. Itu mukaddimah kubra. Nah. Mukaddimah kubra, wa kullu ma jaza alaihi la'adamu, dan bermula tiap-tiap barang yang haruslah di atasnya oleh ketiadaan, alaihi qata'an yastahilul qidamu, yastahilu alaihi al-qidamu qata'an, nescaya tentu tidaklah di atasnya oleh sedia pasti putuh qata'an. Tahu qata'an? Jazman, pasti dengan secara putus, jazman, qata'an ay jazman. Itu gitu. Bila taradudin, tanpa ada waswah gimari dah. Pasti sudah. Pasti dah. Panggil. Tentu tidak di atasnya oleh sedia. Itu orang panggil mukaddimah kubra. Natijah kita buat sendirilah. Kalau kita nampaklah natijahnya. Apa natijah? Iaitu alam ini tentu tidak sedia. Bila dapat natijah alam ini tentu tidak sedia, pasti baru. Bila dapat reti kata pasti baru, pasti ada yang membaharukan dia. Itu hak dituntut. Itulah nazar yang boleh menyampaikan kita kepada ma'rifatillah. Habis situ. Kemudian katanya syarah, wal hasilu, dan al hasil. Al hasil makna kesimpulan kalam lah. Kesimpulan perbahasa. Dia kata, wal hasilu, dan bermula hasilul kalam, hasil daripada perbahasan, annaka, sesungguhnya engkau. engkau ni, tusbitu awalan, engkau isbat, engkau sungguhkan, pertama-tama kalinya. Isbat ke apa? Hudusal a'radi, akan baharu segala sifat-sifat makhluk ni. Engkau isbat, engkau sabit, engkau sungguh dari tu, tusbitu bimusyahadati. Lagu mana memboleh isbat, memboleh menyungguhkan akan baharu segala sifat-sifat makhluk ni, bimusyahadati, dengan musyahadah, dengan pandangan kepala, mata kepala, dengan tilik, dengan mata kepala lah, bimusyahadati taghayyuriha, gitu, dengan pandangan mata kepala, tu taghayyuriha, berubahnya, akan berubahnya nya al-a'raq, berubahnya nya al-a'raq ni mana, min adamin, daripada ketiadaan, ila wujudin, kepada ada, daripada tak ada kepada ada, wa aksihi, dan akasnya, mana akasnya, yakni wa min wujudin ila adamin, itu akas dia. Akasnya mana terbalik, wa aksihi, dan akasnya, itu fatakulu, maka engkau katalah. Lagu mana kau kata? Lagu mana? Al-a'radu, bermula segala sifat-sifat makhluk ini, syuhida taghayyuruha, disaksikan, kelihatan oleh perubahannya, syuhida taghayyuruha,
kelihatan dengan mata kepala lah oleh perubahannya, perubahan akrok ini. Mana berubah? Min adamin ila wujudin, daripada tiada kepada ada. Wa aksuhu, dan akasnya. Mana? Ha, wa min aduh. Muamin wujudin ila adami. Gitu. Waksihi juga lah. Nah. Apa waksuhu ni? Atoh pada kata min adamin ila taghayyuruha atoh pada kata adamin ila wujudin gitu. Nah. Betul tak? Wa aksihi, dan akasnya. Nah, begitu. Wa aksuhu, dan akahnya. Mana min ada min wujudin ila adamin, daripada tiada ke, daripada ada kepada tiada. Wa kullu ma huwa kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang huwa kadzalika, ialah seperti demikian itu. Mana demikian itu? Yani taghayyur min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Ha, begitu tu kadzalika, dan bermula wa kullu ma huwa kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang ialah seperti demikian itu. Mana kadzalika? Ai kataghayyuriha min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Ha tu. Hadisun, ialah yang baharu. Ha tu dah. Ialah yang baharu. Sesuatu yang baru tu panggil. Ha, kalau gitu yuntiju, menatijahkan annal a'rada, bahawasanya segala arak-arak itu hadisatun, ialah baharu. Ha, itu satu isbat. Bolehlah isbatnya arak-arak ini baharu. Ha, summa tusbitu hudutsal ajrami wastiha wastihala atau wastahala wastihala talqidami alaiha. Ha, gitu deh. Bimulazamatiha lil a'radil hadithati. Ya. Tapi kalau tengok Syekh Ali, Syekh Ajhuri tu, luar tu dia kata hazal hasilu. Cuba tengok, cuba tak? Qauluhu qaulul qaulu syarihi wal hasilu. Bermula perkataannya perkataan bagi syarih wal hasilu ilah hingga akhir tu dia kata hazal hasilu, bermula kesimpulan ini. Wa in kana sahihan fi nafsihi, sekalipun adalah kesimpulan ini ialah sahih pada dirinya, la yunasibul kalam musannih, tapi tidak munasabah bagi kalam musannih, balil munasib li kalamil musannih, bahkan yang munasabah bagi kalam musannih, an yastadilla awalan, bahawa mengambil dalilah pertama kalinya, ala hudusil a'radi, di atas baharu segala arak-arak, summa bihudusil a'radi, kemudian dengan baharu segala arak-arak tu, ala annal alama, menunjuk di atas bahawasanya alam itu. Yang ni apa makna alam ni? Bima'nal ajram, dengan makna ajram, jirim-jirim, bima'nal ajrami, dengan makna jirim-jirim ni, yajuzu alaihil adamu, haruhlah di atasnya oleh tiada. Sepatutnya gitu. Summa bijawazi adami ala hudusihi, kemudian ambil dalil pula dengan haruh tiada di atas baharunya. Summa bihudusihi, kemudian dengan baharunya, ala annahu yahtaju ila muhdisin, di atas bahawasanya berhajatlah alam ini kepada yang membaharukan dia. Fayahtaju hina izin, maka fayahtaju betul, fayahtaju hina izin, maka diberhajatlah ketika itu, ila arbaati, kepada empat aqyis, aqyisah, nah, tu, ila arbaati aqyisati, kepada empat segala kiyah. Di mana empat segala kiyah?
Satu bayanuha, bermula kenyataannya, kenyataan bagi pak segala kiyah tu an yuqala, bahawa dikatakan. Satu, al-a'radu, segala arah-arah itu syuhida taghayyuruha. Macam tadi juga lah. Nah, kelihatan oleh perubahannya min wujudin ila adamin, daripada tiada kepada ada, wa aksihi. Nah, kalau wa aksuhu pun boleh sebenarnya. Nah, atah pada kata taghayyuruha syuhida aksuhu, nah gitu. Atah pada taghayyuruha boleh. Wa kullu ma kana kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang yang adalah seperti demikian itu, fahuwa hadisun. Ha, ini macam dalil juga lah. Macam Musa ni sebut dah. Yuntiju annal a'radha hadisatu. Maka menatijahkan bahwasanya arah-arah ini baharu. Satu. Kemudian yang kedua, summa yuqalu. Kemudian dikatakan lagi, al-alamu. Bermula alam ini pula. Alam bima'nal ajrami. Dengan makna jirim-jirim ini. Bermula jirim-jirim ini, mulazimun, melazimi, talazum, auto mengautomatikan lil a'radil hadithati. Nah, bagi segala arak-arak yang baharu, sifat-sifat yang baharu. Wa kullu ma kana kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang yang seperti demikian itu mana? Mulazimah, melazimi, auto mengautomatikan dia dengan perkara-perkara yang baharu, fahuwa jaizul adami, maka dia itu sendiri haruh ketiadaan. Itu dah. Ha, kalau gitu yuntiju, dapat natijah sekali pula, al-alamu ya juzu alaihi al-adamu. Alam ini haruh di atasnya oleh tiada. Betul tak? Tu. Ha, dua. Yang ketiganya, tu khazu hadhihi natijah. Difahamkan, daripada ini natijah. Natijah mana? Natijah al-alamu ya juzu alaihi al-alamu tu lah. Nah, alam ini haruh di atasnya tiada. Pahal situ. Pahal natijah tu. Tuk khazu ay tufhamu. Tuk khazu mana diambil, yang ni diambil faham. Tuk khazu hazihin natijah. Difahamkan. Akan ini natijah ni. Nah, watu ja'alu sughra. Dan dijadikan sughra tu. Waktu ja'alu, dan dijadikan. Nanti ya. Dijadikan surah. Kias yang ketiga. Kiasin salisi. Mana surahnya? Wa kullu ma kana kadzalika. Situ kah? Wasabata huduthuhu tu lah. Nah. Wa kullu ma kana kadzalika fa huwa hadithun. Betul? Situ. Tengok takrir dia lah. Takriruhu hakadha. Takrir dia, huraiannya lagu ni kata. Al-alamu ya juzu alaihi la'adamu. Nampak? Situ natijah tadi tu. Nampak tak? Difahamkan daripada ini natijah. Al-alamu ya juzu alaihi la'adamu. Betul lah. Dia panggil. Difaham daripada ini natijah, dan dijadikan ini natijah tu kiyah yang ketiga. Deh. Muqaddimah sughra dijadikan orang panggil natijah. Al-alamu ya juzu alaihi al-adamu tu dijadikan muqaddimah sughra bagi kiyah yang ketiga. Beh. Gitu maksud dia. Tak pening pakai sudah, tak nampak tadi. Jadi betul lah tu. Jadi al-alamu ya juzu alaihi al-adamu ini diambil daripada natijah kiyah yang kedua tadi. Merah. Dijadikan muqaddimah surah bagi kiyah yang ketiga. Gitu maksudnya sebut itu. Wa kullu ma kana kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang yang adalah ia seperti demikian itu, mana? Haruh atasnya tiada.
istahala kidamuhu, tentu tidaklah oleh sedianya. Wasabata huduzuhu, dan sabit sengotilah baharunya. Ha. Kalau gitu dapat natijah sekali lagi pula apa? Yuntiju, dapat natijah, mengeluarkan natijahnya annal alama, bahwasanya alam ini istahala kidamuhu, tentu tidaklah sedianya. Wasabata huduzuhu, dan sabitlah oleh baharu baharunya. Itulah dapat natijah yang ketiga ni. Tu khadhu hadhihi natijah pula. Dekat ni. Difaham tu khadhu aitu fahamu. Diambil paham daripada ini natijah dan dijadikan surah qiyas yang keempat. Tu. Wa tu ja'alu surah qiyasin rabi'in. Nah. Dijadikan orang panggil mukaddimah surah bagi qiyas yang keempat. Nazmuhu, susunannya hakaza seperti ini. Mana? Ambil natijah tadi. Ala annal alama istahala qidamuhu wa sabata huduzuhu. Ha, ambil natijah tu. Ha, wak jadi mukaddimah surah bagi qiyas yang keempat ni. Mana? Ala alamu istahala qidamuhu wa sabata huduzuhu. Ha, nampak tak? Bermula alam ini tentu tidak sedianya dan sungguh sabit sengoti baharunya. Wa kullu ma kana kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang yang seperti demikian itu, fala buddalahu min muhdisin, maka tak dapat tidak baginya bagi tiap-tiap yang seperti demikian itu daripada ada yang membaharukan dia. Ha, yun tiju dapat natijah sekali lagi annal alama la buddalahu min muhdisin. Oh, panjang sini. Bahwasanya alam ini tak dapat tidak baginya daripada yang membaharukan dia. Wa hadza huwal maqsudu bin nazari, inilah yang dimaksudkan dengan fikir. Oh, jadi ada pak qiyah tu. Nampak tak? Ada pak qiyah. Jadi kalau hak dalam syarahnya musannif wak dua qiyah ya. Teru pitah selalu gi. Tu. Nah, jadi Syekh Al-Ajuri kata tak munasabah tu dengan kalam musannif tu, nah. Tu. Kalau kira-kira sebenarnya munasabah dengan kalam musannif, tu balil munasib li kalamil musannifi an yastadilla awalan ala al-hudutsil a'raq satu summa bi hudud summa bi hudutsil a'raq ala anna al-alam ay ajram yajuzu alayhi al-adam summa bi jawazi adamiha ala hudutsihi summa bi hudutsihi ala annahu yahtaju ila muhdisin situ wa habis. Jadi berhajat ketika tentunya pada pakiah bau keluar hak sengati hak maksud. Wa hadza huwal maqsudu bin nazari, inilah yang dikehendaki dengan apa, dengan kata fikir tadi tu. Wa inna ma qulna zalika, dan hanyasanya kami katakan demikian itu. Kenapa kami kata tak munasabah? Sepatutnya musannif sebut pak qiyah lah, tak sebut dua qiyah saja. Li annal musannifa, karena bahwasanya musannif ja'lul a'raq menjadikan akan a'raq tu dalatan ala jawazil adami la ala al-hudusi. Jadi menjadikan al-a'raq tu sebagai dalatan ala jawazil adam. Yang menunjuk di atas haruf tiada, la ala al-hudusi, tidak di atas baharu a'raq tu, tapi menunjuk di atas haruf tiada saja. Haitsu, sekira-kira qala, berkata ia musani lakin bihi qama dalilul adam, kayak gitu. Tu. Jadi musani sini mungkin syarah dahlah. Musani sini mana Imam Ibrahim Lakani. Imam Ibrahim Lakani yang menjadi kau orang panggil a'raq tu menunjuk di atas haruf tiada, tidak di atas huduh, tidak di atas baru. Habis itu. Tak apa? Tengok dalil tu. Summa tusbitu, kemudian engkau isbatkan pula hudusal ajrami akan baharu jirim-jirim itu. Was
wastihalatal qidam. Nah, gitu deh. Betul tak? Wastihalatal qidam 'alaiha, dan tentu tidaklah sedia di atasnya, di atas jirim. Dengan sebab apa tentu tidak sedia di atasnya, di atas jirim itu? Bimulazamatiha, dengan sebab mulazamahlah akan dia akan jirim itu. Lil a'radil hadisati, bagi segala arak-arak yang baharu. Itu mu'isbah itu pula. Lagu mana mu'isbah? Fatakulu, maka engkau katakan, al-ajramu, bermula segala jirim-jirim itu, mulazimatun lil a'radil hadisati, melazimilah ia akan segala arak-arak yang baharu. Amin. Jirim ni melazimilah ia akan segala arak-arak yang baharu. Mesti tak boleh nak pisah, tak boleh nak becek dengan segala sifat-sifat yang baharu. Nah, macam gitu. Wa kullu makana kadzalika, dan bermula tiap-tiap barang yang adalah ia seperti demikian itu, mana? Mulazamatun lil a'radil hadisah tadi tu. Nah, kadzalika ai kamulazimati lil a'radil hadisati tadi. Seperti demikian itu, seperti melazimi akan segala arak-arak yang baharu. Fahuwa, maka ia kullu makana tu, kullu ma, tiap-tiap barang tu, hadisun, ialah yang baharu. Wa yastahilu alaihi, dan tentu tidaklah di atas tiap-tiap barang tadi itu, al-qidamu, oleh sedia. Fayuntiju, maka menatijahkan, annal ajrama, bahwasanya segala jirim-jirim itu, hadisatun, ialah baharu. Wa yastahilu alaihi al-qidamu, wa yastahilu alaiha al-qidamu, alaiha deh. Dan tentu tidaklah di atasnya, di atas al-ajram tu, al-qidamu oleh sedia. Habis itu. Wallahu a'lam lah. Di situ dulu. Wa'lam anna lahum huna. Wa'lam anna lahum huna mataliba sab'atan. Matalib sab'ah. Zaidun maqama man taqal makaman. Makamana. Man fakkala udma qadimun lahana. Nah. Wallahu a'lam. Dia jadi apa, Syekh Ali Ajuhuri tadi, dia kritik, dia kritik Musan, dia kritik Ibrahim, Syekh Ibrahim Baijuri itu, pasal Ibrahim Baijuri yang mari wa kullu ma huwa kadzalika fa huwa hadisun. Ha, yuntiju annal a'rada hadisatun. Ha, Syekh Ali Ajuhuri kata tak kena gitu. Pasalnya Musan ni, Imam Ibrahim Al-Laqani, dia tidak menjadikan a'rad tu da'a dalatan ala apa, alal hudus, tapi dalatan ala jawazil adam. Betul tak? Lakin bihi qama dalilul adam. Dalilul adam ay qama dalilu jawazil adam, bukan qama dalilul hudus. Kayak gitu. Jadi kalau gitu dia kata kurang tepat, tak munasabah dengan kalam musannih. Kalam syarah ni tak munasabah dengan kalam musannih. Kalau nak munasabah dengan kalam musannih, kena wak mari pak orang panggil qiyah. Ha, gitulah pendek ceritanya nak kata. Nak wak mari pak qiyah, barulah orang panggil munasabah dengan kalam musannih. Paksa musannih, dia tidak menjadikan a'rab tu menunjuk di atas baharu. Dia menunjuk di atas haruf tiada. Haruf tiada dulu. Kayak gitu. Itu. Itu jenis ayat. Wallahu'ala. Qala hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullahu taala wa qaddasa Allahu sirrahu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa amma ar-raja'u, dan adapun ar-raja', ar-raja' maknanya harap, yakni maqaranahu amalun, benda hak kita nak disertakan dengan amal itu dipanggil raja'. Nak syurga banyak amal ibadah, tidak mau masuk dalam neraka, taubatlah daripada segala maksiat, itu dipanggil ar-raja'u. Wa amma ar-raja'u, adapun bermula raja' itu, fa innama, maka hanya senya, yalzamuka, melazimilah engkau, istisyaruhu, nah, oleh merasai akan dia akan raja', akan dia akan raja' dalam hati engkau tu, li amraini, kerana dua perkara.
Ha, kenapa kau wajibmu merasa irojak dalam hatimu tu? Karena dua perkara yang itu. Fa innama makahnya sanya yalzamuka, mewajiblah akan dikau isti'sharuhu oleh merasai akan dia akan rojak tu li amraini, karena dua perkara. Mana dua perkara? Ahaduhuma, satu daripada dua perkara. Kenapa kau kita wajib kena ada rojak harap di dalam hati kita? Lil ba'thi 'ala ta'ati, supaya membangkitkan lil ba'thi ai wal hamli, gitu, supaya mendorong gitu, membangkitkan semangat 'ala ta'ati, di atas mengerjakan segala ibadat taat. Kerana apa gitu? Wa zalika ai wa bayanu zalika, dan bermula kenyataan bagi demikian itu, demikian an-raja'a ba'isun 'ala ta'ati, bahawasanya rojak-rojak harap-harap tu ialah sesuatu yang membangkit, sesuatu yang mendorong kita tu untuk mengerjakan ibadat taat. Kenyataannya lagu mana? Annal khaira, ialah bahawa sesungguhnya kebaikan, kebajikan ibadat itu thaqilun, berat. Betul tak? Berat tak nak ngaji? Berat. Nak baca Quran, nak semaya ben, nak posoho, nak zikir, nak selawat, nak ibadat, nak derma, nak sedekah, nak wakaf. Hei, beratlah kau tu. Berat tu. Nah, kebajikan tu berat. Wasyaitan wa'anhu zajirun. Padahal syaitan pula. Anhu anil khairi tadi. Daripada kebaikan tadi. Zajirun. Syaitan tu sebagai siapa pula? Daripada kebaikan tadi. Zajirun aimani'un. Ialah seorang yang menegah. Duk menghalangkan kita. Wal hawa, dan keinginan hawa nafsu, ila diddihi, kepada yang melawani akan dia akan khair tadi. Ila diddihi, ila diddil khair. Gapa dia diddil khair? Ay asyarru tu lah. Kejahatan. Itu. Lawan bagi kebaikan ialah kejahatan. Ha, hawa nafsu kita dengan kejahatan itu pula, da'in ialah pendakwah selebriti. Ha, tu. Aduh, dai TV3. Betul tak? Dai milenial. Apa? Hawa nafsu dengan kejahatan di bagi diri kita tu ialah pendakwah yang menyeru kepada yang melawani kejahatan. Ha, pula. Syaitan yang menyekat. Hawa nafsu kita yang menyeru kepada hak lawan bagi kebaikan tadi. Kebaikan tu pula berat. Ha, tengok. Aku mana susah ni. Nah. Wahalu ahli al-ghaflati min amatil khalqi, dan padahal bermula kelakuan orang-orang yang kelalaian dengan Allah daripada yang ramai-ramai makhluk ni, orang-orang awam daripada makhluk ni, amatil makhluk, daripada yang awam daripada makhluk, min amatil khalqi fin nafsi, pada nafsunya muntabi'un musyahadun. Itu dah. Nak tabiatnya orang panggil nak benda yang disaksi dengan mata kepala. Nak nampak dengan mata kepala, sedaknya nak sedak selalu. Nak dapat selalu, utuhnya nak selalu. Labanya nak nampak selalu dengan mata kepala. Wa thawabu, padahal bermula pahala itu allazi yutlabu bitta'ati. Yang mana pahala tu ialah sesuatu yang dituntukkan dia dengan ibadat-ibadat taat tu. Anil aini, daripada mata kepala, ghaibun, ialah sesuatu yang tak nampak, ghaib. Ha, tabiat nafsu kita nak nampak wis selalu, betul tak? Ha, tu tengok. Kalau ngaji hari ni nak jadi alim tu, esok salah gini dah. Laili-laili tampilung dah. Betul tak? Hello fi. Betul tak? Ha, ngaji hari ni sehari yang masuk pondok, esok nak jadi gini. Ha, salah saya dah. Saya dah masuk pondok dah, saya jadi ulama-ulama. Nah. Ah, selalu dah. Nak kalau ngaji tak, eh tak payah, tak payah, tak gerak kata. Tak gerak, tak silah, tak nampak jalan ni, tak nampak kata. Memang tak nampak benda gaib ayat dia. Wasawabul ladzi yutlabu bitta'ati 'anil aini ghaibun. Lutfi. Pahala yang dituntut dengan taat ibadat daripada mata kita tu ialah sesuatu yang gaib, tak nampak. Tak nampak. Itu kaya lagi nyesak lah. Nah. Itu tak nampak jalan ni. Nak berhenti lah rasa. Nah. Itu. Bawa helikopter, daripada helikopter. Nah. Okay. Daripada lalamu, bawa helikopter. Nah. Helikopter, bawa ada kat rumah. Nah.
Bertilah dia. Pasal apa? Pasal itu nak kenapa lalu? Pasal nafsu tu gitu. Wa halu ahli al-ghaflati min amatil khalfi min amatil khalqi fin nafsi muntabiun musyahadah. Nah. Memang gitulah. Kelakuan orang-orang yang kelalaian dengan Allah Taala daripada makhluk yang awam pada nafsunya memang tabiatnya nak dapat nampak dengan mata kepala dah. Ha, padahal pahala tu ha, hak tu tak dapat nampak dengan mata kepala kerana benda tu ghaib. Wa amadul wusuli ilaihi dan tempoh jarak perjalanan nak menyampaikan kepadanya. Ilaihi ila zalika sawab tadi. Kepada demikian itu pahala tu. Fima yahsibuhu. Pada barang yang disengka-sengkakan akan dia. Fima yahsib atau yahsibuhu. Pada barang yang disengka-sengka. Yang disengka-sengkakan akan dia tu. Ba'idun ialah sesuatu yang jauh. Duduk sengka-sengka je jauh. Jauhnya, lambatnya. Tak gerak dah weh. 2023 dah ni. Macam mana ni kita ni? Tak apa-apa. Nah, ngaji pun aku tak kerti lah. Tak boleh. Letih ni. Kita usaha dos tak. Ni dia. Saya tak sini. Habis gerai lah ni kita. Saya pergi lah. Habis gerai. Padahal tak habis lagi gerai dia tu. Nah. Ya sahaja lah. Ya kata berapa sungguhnya. Padahal tak sungguh lagi. Wa idza kana al-halu ala hadhihi al-halati dan apabila adalah kelakuan ala hadhihi al-halati wa idza kana al-halu dan apabila adalah al-halu apa al-halu sini kelakuan ai wa huwa ta'ah itu ibadat tadi apabila adalah kelakuan ibadat ta'ah tu ala hadhihi al-halati di atas ini kelakuan mana ini kelakuan as-saqilati wa nahwiha tadi berat dan seumpamanya mana seumpamanya ibadat ni kelakuannya di atas ini kelakuan mana kelakuan berat dia syaitan pula yang menegah hawa nafsu pula ajak benda hak lawa bagi dia lepas tu tabiat nafsu pula nak tengok benda tu nampak lo depan mata selalu dah. Padahal amal ibadat ni ada pahalanya tapi pahalanya tak nampak dengan kepala. Pas jarak nak pergi dapat capai pahala nak tengok mata tu tak tahulah. Jauh lagi berasa. Lambat lagi nak mati. Bila nak kiamat kata lambat lagi. Bila nak mati? Kokok dulu. Kita muda lagi tu. Kita tengok. Itu kata pecah kepala lah naik motor gelik. Tak selamat boleh tak ada apa-apa. Kita muda lagi enjoy lagi. Dia tu ni. Itu tengok. Fala tan bi'usun. Macam mana tu? Fala tan ba'isun nafsu. Gitu. Fala tan ba'isun. Dah. Maka tidak membangkitlah oleh nafsu lil khairi. Gitu. Bagi kebaikan. Bagi ibadat ta'at. Wala targhabu fihi. Haqqahu dan tidak gemarlah padanya pada kebaikan tu haqqahu akan haknya hak kebaikan wala tahtazzulahu mana dan tidak bergerak-geraklah nafsunya wala tataharrakun nafsu dirinya lahu ailil khairi li fi'lil khairi bagi mengerjakan kebajikan ibadat tu illa melainkan bi amrin dengan perkara yuqabilu yang melawani kullu hadhil mawani'a akan tiap-tiap ini segala perkara-perkara yang menegahkan dirah wazu wa yusawiha dan menyamai akan dia akan mawanik tadi bal bahkan yazidu alaiha bahkan yazidul amru alaiha alal mawani'i bahkan kena lebih lagi daripada segala yang menegah tadi kenapa jadi kita tak akan bergerak nafsu tu nak buat amal ibadat taat kerja apa hak Tuhan suruh gapo hak Tuhan larang kita nak tinggal mereka kena ada perkara yang muqabalah yuqabilu yang muqabalah yang melawani kullu hadhil mawani akan segala
nafsu berat syaitan. Nah. Tu kena lawan tabiat nak nampak depan mata tu. Kena lawan tu. Nak kena lawan tabiat. Sejauh lagi mati, jauh lagi akhirat. Akhirat ni ada gede. Kena lawan hatu, kena lawan tu. Tak boleh tu gitu. Bahkan kalau boleh kena hak menandingi dia, menyamai akan mawanik tadi. Sama-sama power. Bahkan lebih lagi kalau kena power lagi pada tu, yazidu alaiha. Lebih lagi di atasnya, di atas mawanik tadi. Nah, gapo dia khijai tersebut, perkara tersebut. Wazalikal amru, dan bermula demikian itu pekerjaan perkaranya, huwar raja'u, ialah raja' harap. Harap yang mana sifat bagi harap? Al-qawiyu, yang kuat. Fi rahmatillahi ta'ala, pada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Watarghibul baligh, watarghibul baligh, dan gemar yang lebih, yang menyampaikan. Mana? Yang sempurna maknanya. Watarghibul baligh, dan gemar yang sempurna, yang menyampaikan maknanya yang sempurna. Fi husni thawabihi wa karimihi wa karimi ajrihi, pada elok molek pahalanya dan mulia ataupun lebih balasannya, balasan Allah Ta'ala. Habis itu. Walaqad qala syaikhuna rahimahullah. Syaikhuna sini Abu Bakar Al-Warraqi. Wallahu'alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajli wa ajlihi ma'alimin wa ma'alimin. Syukur jannatu amma yukarribu ilaih. Min qawlin wa amalin wa niyatin wa atiqad wa na'udhu bi'inna wa أسألك من خير ما سألك عبدك رسولك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.